Kumpulan Hak Asasi Suara Rakyat Malaysia menggesa Putrajaya menarik balik tuduhan ke atas dua ahli politik dan seorang aktivis pelajar yang mengetuai tiga bantahan berasingan terhadap kenaikan kos sara hidup. Terdahulu Ketua Pemuda Amanah Hasbi Muda, Ketua Pemuda PKR Batu Sabda Suluh Lestari Yahya dan aktivis pelajar Alif Naif Muhammad Fizam didakwa di Mahkamah Majistret Kuala Lumpur hari ini atas kegagalan memaklumkan polis berhubung perhimpunan protes yang diadakan di pusat bandar bulan lalu. Pengarah Eksekutif Suaram, Sivan Dorai Sami, berkata tuduhan terhadap tiga individu itu melanggar hak kebebasan berhimpun mereka dan tidak sejajar keanggotaan Malaysia dalam Majlis Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang baru-baru ini menggesa promosi dan pelindungan terhadap hak asasi manusia dalam konteks protes aman. Beliau mendakwa tuduhan itu hanya mungkin dikenakan akibat pindaan lemah ke atas Akta Perhimpunan Aman 2012 yang dibuat Kerajaan Pakatan Harapan terdahulu pada 2019. Katanya pindaan itu berhubung tempoh notis 10 hari untuk Perhimpunan Aman dipendekkan kepada 5 hari tidak memberi ruang untuk himpunan spontan kerana himpunan awam biasanya diadakan secara spontan dan berdasarkan peristiwa semasa.